Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi surah li sadri wa yasilli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa la illa billahi al-aliyul azim Nawaitu ta'lu wa ta'lim wa tazakura wa tazkira wa nafa' wal intifa wal al-ifadah wa istifadah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa doa ila al huda wa dalala ta'ala al khair ibtigha awajihillah wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala allahumma inni as'aluka ilman ladunni wa mashraba safi ya wahhab ya ghani amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jadi tamu-tamu kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan hidayah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala mampu lagi kita meneruskan sisa umur kita di muka bumi Allah taala. Yang mana sisa umur itu perlu diisi dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang Allah taala wi umur juga. Allah taala tak matikan dia pagi tadi, masih bernyawa lagi. Tetapi usia dia diisikan dengan benda yang Allah Ta'ala tak suka, Allah Ta'ala tak reda dia buat. Tetapi kita Alhamdulillah Allah Ta'ala we peluang boleh mari masjid Allah Ta'ala. Boleh mari semayan, boleh mari semayan maghrib berjemur. Ada orang Allah Ta'ala we harta tetapi Allah Ta'ala kata kerana kamu nak harta tapi rumah saya jangan mari. Ada orang hidup di muka bumi tidak pernah jirik pun tidak pernah jijuk kaki dia di masjid Allah Ta'ala. Tetapi kita Allah Ta'ala tak uwi nikmat lain. Tetapi Allah Ta'ala uwi nikmat, boleh mari ke rumah Allah Ta'ala. Yang mana kita boleh mari ke rumah Allah Ta'ala ini, dan rumah Allah Ta'ala, yakni masjid Allah Ta'ala ini, merupakan sebaik-baik tempat di atas muka bumi. Katanya, Allah, katanya Nabi SAW, sebaik-baik tempat di atas muka bumi Allah Ta'ala adalah masjid-masjid Allah. Rumah-rumah Allah. Dan seburuk-buruk tempat di muka bumi Allah Ta'ala, tempat yang Allah Ta'ala tak suka, itu pasar-pasar tempat membeli belah Shopping komplek lah. Tetapi kita tengok, orang yang duduk di seburuk-buruk tempat dengan perasaan suka. Orang yang duduk shopping komplek suka. Eh. Tetapi orang yang duduk di sebaik-baik tempat nampak sedih. Nampak puas, nampak bosan, nampak tak selesa. Nampak, oh. Tempat molek dah kerana apa? kerana dia tidak merasai tempat yang dia duduk sekarang adalah tempat yang terbaik di atas muka bumi. Sekalipun dia nampak rumah dia lebih mewah, lebih selesa daripada rumah Allah Taala, tetapi katanya Allah Taala rumah aku itu adalah so afdha tempat di atas muka bumi. Maka Allah Taala memilih kita di dalam beribu manusia. Sekarang boleh kita mari ke rumah Allah Taala tempat yang terbaik bererti Tuhan nak wi kebaikan untuk kita. Itu semua tidak bunga usaha dan daya kita kecuali pilihan daripada Allah. Maka kita kena bersyukur dengan pilihan itu. Kerana kalaulah Allah Taala tidak pilih benda itu nescaya kita tak boleh nak buat. Kadang-kadang ada orang nak mari masjid dah tetapi tu hai kata mu tak payah mari masjid lah hamba tak suka dia mau mari. Maka dia tak boleh mari masjid sekalipun kenderaan dia mewah. tubuh dia sehat tapi tak ada masalah apa tetapi tak boleh mari masjid. Ada orang kenderaan tak ada, Tubuh pun tidak sehat. Tapi boleh mari masjid. Kerana apa? Itu adalah pilihan Allah Ta'ala. Kita bersyukur kepada Allah kerana memilih kita di dalam seramah-ramah orang untuk buat ta'ak kepada dia. Dan kesudahan bagi orang yang ta'ak kepada Allah Ta'ala tidak lain tidak bukan adalah syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang mana datuk kita, Nabi Allah Adam AS dan nenek kita Siti Hawa berasal daripada sana. Kita ni orang syurga sebenarnya. Kita ni sebenarnya orang syurga. Maka salah kita kata hamba ni orang Johor, saya orang Johor. Nah, eh, saya kita tanya, oh, pak cik orang mana? Oh, saya orang Johor. Nah, no. lama dah duduk di Johor. Oh, mak di hamba lagi. Ayah saya lagi memang orang Johor lah kata. Ada nak pindah mana-mana, tak ada nak pindah dah rasa ni lah kehidupan saya rumah dah ada sini, tak ada nak pergi pindah mana-mana dah, memang nak duduk di Johor lah. Esok esok kita pergi temu dia tengok tak ada dah dia. Kita tanya di radio Pak ni gimana? Eh dia kata dia klik dah, klik kampung dia. Di mana kampung dia? Dia orang akhirat sebenarnya. Dia bukan orang Johor. Nama. Bererti kita sebenarnya orang alik sana. Orang panggil orang alik sana, orang akhirat. Maka kata-kata kita orang Johor, kita orang Johor, kita orang Kelantan, kita orang Kelantan, saya tak si pindah ke mana-mana tiba-tiba apabila sampai waktu dia kita akan berpindah juga kembali kepada tempat datuk nenek kita di situ sebenarnya. Mereka memang halau tuju kita akan tuju kepada sana. Kita redha, kita tak redha, kita suka, kita bersedia, kita tak bersedia. Maka kita perlu mesti kembali kepada tempat asal datuk nenek kita. Yang masalahnya apabila kita ada masalah dengan Allah. Apabila kita hidup di atas muka bumi, Allah Ta'ala uji. Adakah kita boleh kembali kepada rumah kediaman datuk nenek kita yang sebenar itu syurga ataupun sebaliknya. Kalau kita ada masalah maka kita tak boleh balik kepada tempat asal kita kepada syurga kita, kita kena lalu satu tempat dipanggil neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apabila peluang yang Allah Taala beri kepada kita kita masih boleh menyawa kita masih boleh bernafas tidak lain tidak bukan adalah peluang untuk kita baiki hubungan kita dengan Allah. Ada kekurangan, ada kelemahan yang masih lagi hubungan kita dengan Allah Taala kita kuatkan, kita tampung benda-benda kelemahan masih lagi tertinggal sembahyah yang perlu diqadha lagi puasa perlu diqadha zakat-zakat yang masih kita tidak bayar dengan Allah Taala maka inilah peluang Allah Taala beri peluang kepada kita jangan tunggu apabila kita mati baru nak bayar benda-benda lagu tu kita nak qadha sembahyah kita nak qadha puasa kita nak bayar zakat okey tak perlu dah pada masa tu pada masa tu kalau kita bayar pun tidak sah dah tak ada masuk dalam buku catatan amalan kita kerana sudah habis untuk amalan kita tetapi kita tengok orang yang berada di dalam kubur sekarang itulah permintaan dia. Harta tak seh. Anak tak si. Kenderaan tak seh. Rumah tak si. Tak seh belakang. Dia nak apa dia? Dia minta dengan Allah. Dia minta supaya saya boleh mari ibadat kepada Allah Ta'ala. Boleh berzikir. Boleh sembahyang maghrib. Fardu berjemaah. Saya boleh mari hadir majlis-majlis ilmu. Mari belajar ilmu fardu a'in. Mari menadah. Mari iktikah. Mari baca Quran. Pada masa tu malaikat tak layak dah. Pada masa tu. Sekalipun kita menangis dan apabila kita tengok amalan kita terlalu sedikit dengan Allah Ta'ala. Dosa kita terlalu banyak pada masa itu kita tak boleh nak buat apa-apa dah. -apa Maka pada masa itu menyesal keluar mata darah pun tidak boleh berlaku. Tidak boleh mengubah keadaan. Maka peluang yang Allah Ta'ala wih kita hidup ni Boleh kita ganti, boleh kita beki apa-apa yang ada masalah dengan Allah. Jadi malam ini, ma ni orang nak kecek mengenai makhluk ni. Makhluk ataupun maulik. Eh, tempat hamba dia panggil makhluk, tak tahu sini panggil apa dia. Iaitu menyambut hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam sempena bulan Rabiul Awal. Kerana bulan-bulan ni dia ada ada peristiwa dia. Bulan Rejab ada peristiwa dia, bulan Syaaban ada peristiwa dia. Maka bulan ini antara benda yang paling besar yang berlaku pada bulan ini adalah peristiwa kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang apabila masuk bulan Rabiul Awal dia tidak terasa apa-apa. Oh, masuk boleh rabiul Awal. Ha, masuk tak ada masalah. Ada terasa apa-apa tak? benda ni. Bulan ni rasa penting kau bagi awak? Oh, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada rasa ada kelahiran kau. Oh, tak ada, tak ada, tak ada. Sebab anak saya lahir boleh rejak. Ayah moh, ayah saya boleh sofa. Jadi eh tak ada. Tak ada benda lahir pada bulan ni. Tak ada kaitan dengan ambo. Ada orang lagu tu. Dia tak sedar kata pada bulan Rabiul Awal ini merupakan hari kelahiran junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana hari katanya ulama hari yang paling afdol dan hari yang paling berbahagia dan hari yang paling rasa bertuah umat Nabi adalah hari kelahiran Nabi dia manakala nisbah kepada Nabi SAW hari yang paling mulia bagi diri dia adalah hari dia bertemu Allah pada Malik Israq dan Mi'raq hari itu paling bahagia dia nisbah kepada Nabi manakala kepada kita umat Nabi ini hari yang paling bertuah hari lahir Nabi SAW kerana kalau Nabi tidak lahir, maka masjid ini tidak akan ada. Sembahya tidak ada, khusyuk tidak ada, puasa tidak ada, zakat tidak ada, Islam pun tidak ada di atas muka bumi ini. Maka Islam ada di atas muka bumi dan kita boleh rasa agama Islam, kita boleh tahu masjid, kita boleh semaya, kita boleh kenal pencipta kita. Kerana kelahiran Nabi SAW yang mana pada bulan inilah dia lahir. Kita kata apa-apa? Hari kelahiran Nabi. Apa perlu saya buat hari kelahiran Nabi? Okey. Awak pernah dapat anak ke tak? Kita kalau dapat anak, kita dapat cucu, kita dapat gapo, datuk ataupun ayah akan rasa suka. Lagu mana dia nak menzahirkan rasa suka dan rasa gembira dengan hari kelahiran datuk dia, eh hari kelahiran cucu dia hari kelahiran anak dia dia akan panggil tok imeh tok siok habis tok molulah tok gapo dia dia panggil nak jamu makan buat jamu yang makan buat doa selamat gapo ke dia kerana gembira dapat cucu kerana gembira dapat anak gembira dia jamu makan kerana ada kelahiran bagi dia gembiranya dia dia zahirkan dengan cara panggil orang okay? jamu makan dan buat doa selamat kau gapo dia hak tu anak kita yang mana anak kita kita tengok anak kita ni hak yang kita sayang yang kita lah, sambut hari lahir dia kadang-kadang dia ni pun pedok ada eh ngaji fardu ain pun tidak kalau tak tutup aurat pun tapi kita sayang. Macam mana pula nabi yang perlu kita sayang kita tidak sambut hari kelahiran dia. Ada orang kata saya-saya nabi, sapi saya gitulah saya. Awak sayang kepada anak awak saya-saya. Ni hari-hari ni hari lahir dia awak tak sambut apa? Ah, tak sambut. Awak lagu oh, tu. Ha saya sayang macam itulah. Tak zahir apa-apa. Kita dengan isteri kita, isteri kata awak sayang Kau tak sayang? Saya-saya kepada awak. Habis hari ni hari jadi saya tak ada kau beli mah-mah kau kau dia, kau rata-rata kau beli kek. Ha, tak Tak perlu benda lagu tu. Saya ha saya tapi tak perlu. Tak perlu Zohir dia kata. Jadi kita nampak pelik cara saya lagu tu. Maka umat Nabi tanda dia suka, tanda dia gembira dengan hari kelahiran Nabi dia rasa gembira. Dan cara dia nak Zohir ke gembira eh, dia dia buat majlis. Sama ada dia ajak orang berselawat, dia ajak dia jamu orang makan nak beritahu dia kata saya gembira kerana pada bulan ni hari lahir nabi saya. Anak saya saya gembira, cucu saya saya gembira. Yang mana dia tidak ada kadang-kadang tidak ada tidak ada kepentingan pada agama, tidak ada menguatkan agama tetapi hari kelahiran nabi saya saya lagi-lagi gembira. Nah. Sekarang ada orang apabila majlis mauluk ada orang buat sambutan Maka majlis maulud ni apabila kita sebut majlis Maulidur Rasul maka kita kena pahal. Ada orang kata tak boleh sambut majlis Maulidur Rasul. Kerana benda ini tidak ada zaman Nabi. Kalau kita buat pun benda ini benda bidah. Ah. Dan benda bidah ah ini kalau kita buat sekalipun kita anggap benda itu baik tidak dapat pahala pun. Kerana kalau benda itu baik nescaya sahabat-sahabat Nabi-nabi akan suruh benda tu. Ha, dia buat hujah kata tidak boleh sambut tanda Maulid kerana benda itu tidak dibuat zaman sahabat dan benda itu bidah ah. kalau benda buat benda bidah ah, tidak dapat pahala okey yang guna kaedah setiap benda yang nabi tak buat jangan buat kalau kita buat berarti kita mereko-reko ke ibadat sekalipun apa boleh hukum dia tidak dapat pahala kalau kita guna kaedah macam tu benda yang tidak dibuat oleh nabi benda itu tidak akan dapat pahala maka masjid ni kita rasa perlu di perlu diruntuh perlu dia kerana benda ini tidak ada zaman Nabi. Kipah tidak ada zaman Nabi. Ekong tidak ada zaman Nabi. Kapek tidak ada zaman Nabi. Mikrofon ini tidak ada zaman Nabi. Sedangkan kita penuh etikot. Orang yang mewakahkan benda ini, dia beretikot. Benda itu akan dapat pahala. Orang wakah ke ekong. Orang wakah ke kipah. Tetapi benda ini tidak ada zaman Nabi. Kipah tidak ada zaman Nabi. Ekong tidak ada zaman Nabi. Tidak ada ulama kata. Orang penyumbai-penyumbai kepada kipah. Kapek kau gapo dia ini benda tak dapat pahala. Nah. Dah tidak ada zaman Nabi sekali pun awak etikok benda tu baik. Tetapi kerana benda ni tidak ada zaman Nabi maka benda ni tidak boleh pahala. Ada ulama berkata lagu tu. Tetapi hok yang kita tahunya semua kebajikan yang dibuat di masjid ni sama ada orang wakaf hekong, kau wakaf kapek, kau wakaf apa saja mikrofon kau akan dapat pahala di sisi Allah. Maka kalau kita pakai keedah kata benda yang Nabi tidak buat, tidak boleh dibuat. Boleh ke bersia-sia, nescaya masjid ini sia-sia saja. Orang yang mewakafkan ke kebajikan benda-benda peralatan di dalam masjid ini akan jadi sia-sia. Sebab semua benda ini tidak ada di zaman Nabi. Mewakafkan ke benda yang tidak ada zaman Nabi itu benda bidah. Dan tidak dapat pahala. Oh masjid ini jadi sia-sia, sia-sia saja buat. Habis berjuta, berjuta pun dah sia-sia buat benda sia-sia. Ha, maka tidak ada ulama berfatwa macam itu. Tidak ada keedah sebenarnya. Benda yang ditinggal oleh Nabi itu tidak boleh dibuat. Itu tidak ada keedah sebenarnya. Tengok dalam kitab Usul Fekoh. Kau Efik itu tidak ada keedah macam itu. Ada adanya keedah benda yang dibuat oleh Nabi kena buat. Wa ma'ataku marusulu fakhuzuh. Apa yang dibawa datang oleh Nabi. Kena ambil semua kerana semua benda molek. Wa ma'anahakum anhu fantahu. Dan apa-apa yang dilaga. Wa ma'anahakum anhu. Benda yang Nabi lagi. Fantahu jangan buat. Mana kalau hak Nabi tak buat, Nabi tak suruh kata hak apa ku tidak buat, tak boleh buat. Maka bukan kata di Malaysia, seluruh dunia menyambut majlis Maulidur Rasul. Nah, eh, seluruh dunia menyambut hari Maulidur Rasul. Maulidur Rasul ni program Maulidur Rasul ni biasa kita buat lebih kurang ni benda. Di dalam majlis Maulid, program ni, kita buat lebih kurang ni perkara. Pertama, di dalam majlis maulid itu, kita baca Al-Quran. Dalam majlis maulid, apabila seorang imam kata, Mari rumah saya, hari ini saya nak buat maulid rumah saya. Rumah saya, saya nak buat selawak, mari rumah saya. Maka kita faham, yang tu imam nak suruh baca Al-Quran. Dalam majlis maulid, kita baca selawak. Sallallahu ala Muhammad. Eh, selawak. Kita baca sirah Nabi. Orang okay, baca rawi, bahasa berzanji itu cerita Nabi. Kita puji Nabi. Kita beri makan. Kita amu ta'am, jamu makan ini, Dan kita berdoa. Ini benda yang kita buat di dalam majlis makhluk. Ini benda yang kita buat di dalam majlis makhluk. Adakah ini benda ini tidak ada di zaman Nabi? Atau ke ulama-ulama mereka? Okey, kita dengar hujah satu persatu. Program benda yang kita buat di dalam majlis makhluk. neh Ini. Sejujurnya apa dia anak hamba bagi ni benar benda perkara ini kerana ada setengah orang tu dia ada buat makhluk dah tetapi dengar ada seorang kata tak boleh buat makhluk dia berhenti buat makhluk. Nama dia kata benda ni tidak ada sia-sia juga barang bidah juga hmm, tak ada rugi ya saya dok jamu orang ada buat gapo dia apa semua. Saya ingat nak dapat pahala. Kerana ada ustaz tu kata barang ini tidak ada sama nabi. Pertama benda yang kita buat di dalam majlis makhluk adalah kita baca al-Quran. Macam-macam lah bergantung dengan kitab-kitab maulik yang kita baca. Ada orang baca inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah Ta'ala. Haudan malaikat-malaikat dia berselawat kepada Nabi. Wahai orang yang beriman. Wahai orang yang mengaku beriman. Sedekah selawat daripada Allah dan selawat daripada malaikat sudah cukup bagi nabi. Tetapi kerana Allah Taala saya kepada umat Nabi Muhammad supaya dapat berkongsi juga pahala dan kemuliaan. Eh, apabila kita berselawat kepada nabi, maka Allah Taala ajak juga orang mukmin untuk berselawat kepada nabi. Sedekah Allah dengan malaikat sudah cukup tak sepatutnya kalau kita berselawat tak perlu nabi tak perlu dah selawat kita kadang-kadang yang tidak ikhlas ni cukup dengan selawat nabi dan selawat Allah dengan selawat malaikat tetapi kerana Allah taala nak berkongsi akan okay, kemuliaan berselawat kepada kekasih dia maka Allah taala ajak orang yang mengaku beriman orang yang mengaku beriman dan marah kalau orang kata dia tidak beriman ah marah bergocoh oh demo kata saya tak beriman gamuk saya sama no, saya bagi email. Oh kalau awak beremail sallu alaihi wasallimu taslima beri selawat dan salam sejahtera lah ke atas nabi. Oh jadi nabi ayat ni turun pada bulan Rabiul Awal, ayat sana ni turun pada bulan Rabiul Awal. Ni bulan nilah ayat tu turun. Maka hak tu ayat Quran yang biasa kita baca sebelum daripada majlis-majlis maulud. -majlis Maka bacaan al-Quran ini tidak ada rangeng daripada nabi. Tidak ada larangan daripada Nabi Bahkan Nabi sendiri suruh kita baca Al-Quran Nabi kata siapa dia baca Al-Quran Satu huruf di dalam Al-Quran Akan dapat pahala sepuluh pahala kebajikan Itu bagi orang yang baca Al-Quran Yang tidak ada ismaya Luar daripada ismaya Satu pahala Satu huruf Alif, lam, mim Alif sepuluh Lam sepuluh Mim sepuluh Hak tu bagi orang baca Al-Quran Tak ada ismaya kalau orang ada air semaya, dalam wudu ambil air eh baca, maka satu huruf dapat pahala 25. Mana kalau orang baca Al-Quran pula di dalam solat, di dalam sembahyang tapi sembahyang sambil duduk, maka satu huruf dapat baca eh satu huruf dibalas dengan 50 pahala kebajikan. Kalau Al-Quran dibaca di dalam solat sambil berdiri, maka satu huruf dibalas dengan 100 pahala kebajikan. Huk kata sepuluh itu bagi orang baca Al-Qur'an dengan tidak ada wuduk dan bukan di dalam solat. Mana kalau-kalau di dalam solat diganda-gandakan lagi. Nih. Maka kita semaya maghrib saat ini, kita baca Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an, maka dapat satu huruf yang kita baca, dapat seratus pahala kebajikan. Satu benda yang kita buat di dalam majlis makhluk, baca Al-Qur'an. Nabi tak pernah lari dan Nabi suruh. Bahkan Nabi kata bacalah Al-Qur'an. Sesungguhnya pangkat dan darjat kamu di dalam syurga adalah sejauh mana, banyak mana kamu baca Al-Quran di atas muka bumi ini. Contohnya kita hidup 90 tahun, kita sempat baca 5 juta ayat Al-Quran. Kita ada ulai-ulai 5 juta ayat. Ayat Al-Quran ini lebih kurang 6,900 lebih. Ada 7,000 ada pendapat macam-macam. Lebih kurang ada pendapat dalam kitab kata 6,900 ayat. Komplik 30 juzuk. Maknanya kita dah lah kota 10 kali semua hidup kita. Okey, kali kalilah Contohnya 10 juta ayat. Maka pangkat kita di dalam di hari akhirat adalah akhirlah kita baca Al-Quran. Dapat sejuta pangkat di sisi Allah Taala. Oh tu kelebihan. Manakala larangan baca Al-Quran ini tidak ada. Jadi siapa dia yang melarang majlis makhluk antaranya adalah program kita baca Al-Quran, maka Nabi tak larang. Apabila kita nak larang sesuatu mesti ada nas. Kita nak suruh sesuatu mesti ada nas. Kita nak lari sesuatu mesti ada nas sama ada daripada Qur'an dan hadis. Dari sudut kita buat, ada nas. Kita baca Al-Qur'an dalam majlis makhluk, ada nah. Tadi hadis ada apa semua. Nabi pun suruh baca. Qur tertila, baca Qur'an secara tertil. Nabi sebut macam-macam hadis mengenai. Tiba -tiba itu lebih baik baca Al-Qur'an. Tiba-tiba ada seorang itu melari kita baca Al-Qur'an pula. Okey kita tanya dia mana nas. Mana hadis yang menyatakan tak boleh baca Al-Qur'an. Di rumah saya, kau tak boleh baca di masjid. Kalau tak ada hadis, jangan lari. Kerana nak lari dan suruh mesti ada nas. Kedua benda yang kita buat di dalam J itu betul kalau tujuh suku tu. Betul dah je. Eh? Je salah. Ah tujuh empat Ah. Ha. Ah ha. ha, sudah. Je salah rupanya kita dok tengok je tu tujuh suku. Ai amarekah je tu tu. tu. Nama tujuh suku ni bukan waktu Johor lagu ni. Jadi benda yang kedua yang kita buat di dalam majlis makhluk adalah kita berselawat kepada Nabi. Nah, sallallahu ala Muhammad sallallahu. Nah, kita selawat kepada Nabi. Maka berselawat kepada Nabi ini Allah Taala suruh. Sebagaimana ayat Quran yang turun pada bulan ini innallaha wa malaikatahu. Maka ulama mengambil hukum apabila Allah Taala suruh sesuatu perkara, hukum dia wajib. Sebagaimana Allah Ta'ala suruh kita sembah ya? Maka wajib Jadi sunat jika ada sebab dia Maka apabila Allah Ta'ala kata Sallu alaihi wa sallimu taslima Berselawak dan salalah kamu kepada Nabi Maka ulama mengambil hukum Al-wujub ifadat Al-amru ifadat al-wujub Pema menunjukkan perbuatan ini wajib. Maka mazhab Syafi'i kata ambil wajib berselawat pada dua keadaan. Pertama ketika sembahyang. Siapa dia yang tidak berselawat ketika solat sama ada sembahya fardu ko sembahya sunat ko ataupun sembahya mayat ko tak berselawat maka hukum dia tidak sah sembahya dia dan terbatas. Baca Al-Quran sedak ke main dah. Apabila baca tahayyat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah assalamu alaikum warahmatullahi. Batas sembahya waktu je lagu tu kerana tertinggal satu rukun selawat. Sebab apa wajib? Kerana ayat Quran saat ini. Sallu alaihi wa sallimu taslim. Mazhab kita al Imam Syafi'i pilih lagi satu tempat wajib kita berselawat. Iaitu ketika khutbah Jumaat. Kalau tak khutbah Jumaat. Kalau kita khutbah Jumaat. Khutbah hari raya ke kita tidak baca selawat kepada Nabi. Maka hukum dia tidak sah khutbah tu. Alhamdulillah. Usikum bitakwallah ittaqullah bismillahirrahmanirrahim kul Allah, ceramah Sejel dengar. Allah sedaknya ceramah. Tinggal selawat kepada Nabi. Maka khutbah itu terbatas. Kerana menjadi rukung di dalam khutbah. Di dalam mazhab kita baca selawat. Waktu beberapa tempat yang disebut di dalam mazhab kita. Wajib berselawat. Manakala imam-imam lain pula memilih beberapa tempat lain. Wajib berselawat. Salah satunya apabila kita berkumpul ramah macam ni Kena selawat sekali kalau tidak hukum dia berdosa. Ada pendapat kata seumur hidup mesti berselawat sekali. Seluar dan luar daripada waktu sembah. Ya? Wajib kena selawat sekali. Ada kata setiap kali disebut nama Nabi wajib kena berselawat. Maka ulama-ulama memilih kata sebab perkata FA'i kata wajib berselawat kepada Nabi. Cuma mazhab syafi'i kata wajib pada dua kadai ketika sembahya dan ketika khutbah Jumat. Nah. Waktu berselawat kepada Nabi. Bahkan ke hadis banyak menyatakan ke kelebihan berselawat. Nabi kata siapa dia yang berselawat kepadaku. Maka Allah Ta'ala akan menurunkan sepuluh rahmat kepada kita. Man alaiya salatan wahidah Sallallahu biha asyrah Siapa dia yang berselawat saja sekali Kepada aku Maka Allah yang berselawat kepada dia Pelik sungguh kita berselawat kepada Nabi. Patut Nabi lah yang balasnya. Tak. Allah Ta'ala kata kamu berselawat kepada kekasihku. Maka aku yang akan balas kepada kamu sepuluh selawat. Apakah maksud selawat daripada Allah? Selawat daripada Allah adalah rahmat dan kasih sayang Allah. Kita selawat kepada kekasih Allah. Sepuluh kasih saya Allah turun kepada kita. Kita kena ingat. Kita masuk syurga ni bukan dengan amal kita. Kita sembahya pecah kepala-kepala. Kita posok hingga tinggal tulis sahaja. Kita bersedekah sehingga habis harta kita duduk tanah. Duduk di balai raya. Habis harta sedekah. Boleh masuk syurga tak? Kalaulah Allah Ta'ala tidak tengok dengan kasih saya dia. Maka perbuatan amal kita hanya sia-sia semata-mata. Maka kita perlu sangat kasih sayang Allah, rahmat Allah Ta'ala. Maka antara benda-benda yang boleh menarik sayang Allah kepada kita, kita selawat kepada kekasih Allah Ta'ala. Sepuluh kali selawat, sepuluh kasih sayang Allah Ta'ala turun kepada kita. Lepas majlis selawat, banyak kali kita selawat. Kau selawat sekali ya? Di rumah tak imeh, selawat sekali. Lepas tu berarti, ya, tak makan nasi. Tak kata tak berbaloi kata gula ya banyak mana habis selawat sekali tak jadi ya kena selawat banyak paling kurang 20 kali sallallahu ni kita selai-selai ni -selai. kau selawat apa dia tak tahu sini guna lagu mana selawat ada oh, biasa kita dok guna tu lah selawat kita selai sallallahu alaihi Muhammad tu 20 kali dah maka satu selawat 10 kasih saya Allah taala kita kalau tak di saya Tuhan tak ada makna kita hidup di atas muka bumi tu hewi harta tu hewi anak tu hewi pangkat tapi Tuhan tak tu tu saya hidup dalam keadaan eh, geluh kelisah Tidur atas lembek harga 8 ribu, tak jeneral. Serabut anak-anak tak jadi belakang. Makan pay kuda lah. Anak-anak tak tutup aurat. Anak-anak menderhaka tak dengar kata. Banyak masalah. Tetapi orang yang dapat rahmat kasih saya Allah Ta'ala sekalipun harta tidak ada. Tetapi anak-anak jadi juruh belakang. Isteri boleh to'ak kepada dia. Hidup makan biasa saja. Tetapi tidak ada penyakit. Boleh makan belakang. Hmm, makan bukan main, macam itu makan. Ada orang gaji 30 ribu Gaji dia 30 ribu Tapi maka Tawa ini, oh minta maaf saya tak boleh minum air ini Saya minum air kosong ya. Air kosong minum awak 30 ribu gaji Saya gaji 300, saya makan semua jenis air Boleh makan makan ni, semua jenis makan maka. ni saya makan. Ni kambing, oh kambing minta maaf saya darah tinggi. Tak boleh makan. Tu hewi duit saja ke dia, tapi dia tak boleh merasai walau sedikit. Kadang-kadang tak boleh tidur atas lembek, tak boleh jadi sakit pinggang, tidur atas latar. Eh, tidur tak jenera. Maka nikmat rezeki dan kasih sayang Allah Taala tu yang kita nak. Sama ada di atas muka dunia ataupun di akhirat. Maka Nabi kata antara sebab nak menarik kasih sayang Allah kita berselawat kepada kekasih Nabi. Lebih-lebih lagi bulan ni. Kalau tidak ada bulan Rabiul Awal kita rasa kita tak mungkin berselawat seluar daripada sembahya Dalam Dari semaya saja kita berselawat lepas pada luar daripada semaya kita pakai tak ada selawat dah. Tetapi bulan ni, oh Pagi tadi tu ime ajak berselawat rumah dia 10 kali dah, 20 kali dah. Zuhur tadi, oh Zuhur tu bila pula panggil pergi selawat rumah dia 20 kali, pergi selawat pula, petai pula. Jadilah 80 kali berselawat satu hari berbanding daripada bulan-bulan lain kita tak berselawat selain daripada waktu sembahyang saja. Nabi kata siapa dia berselawat kepada hamba akan dapat 10 derjak di dalam syurga. Satu selawat 10 derjak Allah Taala lawi. Derjak di dalam syurga ini tingkat T satu tingkat T Ting tingkat pertama nak naik tingkat kedua ni jarak dia 500 tahun perjalanan katanya Abdullah Ibnu Abbas kata jarak di antara satu tingkat itu 500 tahun perjalanan. Ada satu hotel di Abu Dhabi nama dia Burj Khalifa. Hotel tu kita naik daripada bawah naik pak atas 45 minit saja siapa. Hotel harga 150,000 semalam mai bayar. Hotel yang jarak dia hanya 45 minit saja bayar dia 150 ribu kita nak makan ke apa dia helikopter mari ambil Nge -nge -nge -nge. nak makan ke apa dia saat saya kau mari dengan helikopter mari atas saya pedah kamu mari nak atas belakang kau ke apa dia dengan helikopter mari mewahnya kita rasa baru ni yang hanya 45 minit sapa kepada pucuk dia dah Bayar ke satu baru ni Allah Ta'ala sedia bagi orang yang berselawat, yang mana satu tikak saja 500 tahun. Bayar ke kemewahan dia setara mana. Hok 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 45 minit tu setara tuduh rasa macam duduk dalam syurga. Macam mana satu selawat kita Allah Taala nak bayar 10 derjak di dalam syurga. Satu derjak 500 tahun perjalanan. So derjak tak boleh nak kiyah dah dengan semua nikmat di atas muka dunia Allah Taala. Lagu mana? Semaya dak? Zikir dak? Tahajud dak? Selawat kepada Nabi. Mudah saja amal amal-amalan ni. Nah, Nabi suruh selawat dapat 10 derjak dalam syurga. Siapa dia selawat kepada hamba katanya nabi akan diberi pahala 10 pahala kebajikan. Siapa dia yang berselawat kepada hamba dihilangkan daripada buku-buku amalan dia 10 kejahatan dia. 40 benda sekali kita selawat sahaja 10 kasih sayang Allah, rahmat Allah taala. 10 darjat dalam syurga. 10 kejahatan dibuang, 10 kebaikan kita boleh. Tu sekali selawat. Dan nabi pun sebut akrabu ilayya majlisan aksaruhum alayya salah orang yang paling dekat dengan ambo dengan saya pada hari kiamat kedudukan dia adalah orang yang paling banyak berselawat kepada ambo katanya nabi kalau kita nak duduk dengan nabi kerana tidak adalah tempat yang paling selamat di pada hari akhirat adalah di sebelah nabi maka pada masa tu semua orang berjuta berbilion manusia akan berkerumun cari nabi belaka kerana nak duduk di sebelah nabi Maka katanya Nabi satu cara saja mu nak duduk dekat dengan aku, kita nak happy pun tak boleh. Banyak berselawat kepada Nabi. Ada orang selawat 15 ribu. Ada 25 ribu. Ada 30 ribu. Selawat nak duduk dekat. Ni kita selawat 10 kali. 100 kali rasa nak duduk sebelah Nabi. Tak duduk koya lah. 15 ribu kilometer kita dengan Nabi. Tetapi pada hari kiamat nak duduknya kita dengan Nabi. Kerana kita rasa Nabi lah tempat paling selamat sekali. Kalau duduk jauh dengan Nabi, bimbi selalu kita takut-takut malaikat mari ambil kau kita. Maka apabila duduk sebelah Nabi, oh, nak duduk semua sebelah Nabi. Orang yang malah berselawat kepada Nabi pun ingin duduk di sebelah Nabi. Kerana rasanya tempat paling selamat adalah berada di sebelah Nabi. Eh? Apabila duduk sebelah Nabi, bukan duduk dalam neraka, tetulah lah. Maka Nabi kata, orang yang paling penting, orang yang paling afdol di sisiku, orang yang aku paling cari ke dia pada hari kiamat, aksaruhum alayya solah orang yang paling banyak berselawat kepada ambo ambo akan pergi cari dia jangan bimbang kalau kita banyak berselawat kepada nabi maka kita jadi orang penting di sisi nabi sekali pun kita orang nabi tak kenal apa kita duduk hidup 1400 tahun kita duduk dengan nabi bezanya tetapi kalau kita banyak berselawat nabi akan cari kita kita banyak beri salam kepada nabi kita sebut assalamu alayka ya rasulullah kita beri salam pula Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa Kita dak beri salam kepada nabi, katanya nabi siapa dia yang beri salam kepada hamba, maka Allah Taala akan mengembalikan roh hamba dan hamba sendiri akan menjawab salam dia. Maka kalau orang rajin beri salam kepada nabi, nama dia naik semacam. Contohnya lah si fulan bin fulan kirim salam Mu ya Rasulullah. Malaikat dia akan kutip semua salam atas muka dunia beritahu kepada nabi. Dan nabi akan jawab direct salat kita. Selawat Allah Taala jawab, salam kita dijawab oleh nabi. Bangganya kita rasa apabila kita beri selawat dan salam, selawat kita dijawab Allah, salam kita dijawab oleh nabi. Tak ada lah amalan yang mana kita dapat jawab direct, jawab Direct daripada Allah dengan Nabi dia Itu amalan berselawat Bahkan ulama kata antara amalan paling afdol pada akhir zaman adalah banyak berselawat kepada Nabi Satu hadis seorang badui bertemu dengan Rasulullah Dia kata Ya Rasulullah mata sa'ah Ya Rasulullah Nabi ketika itu kena khutbah Tiba-tiba mari seorang badui orang dusung bertanya kepada Rasulullah Ya Rasulullah Bila kau kiamat Ya Rasulullah Maka Rasulullah tak layak muka di tengah khutbah Jumaat. Lepas pada sudah semayai maka Rasulullah tanya manisail. Siapa dia tanya soalan sa saat ini hamba tengah khutbah saat ini? Maka badui itu akak tanya ya Rasulullah hamba tanya soalan sa saat ini. Maka Rasulullah tanya siapa tanya soalan apa dia? Dia kata hamba tanya mata saah ya Rasulullah. Bila kiamat? Bila berlaku kiamat ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata, "Eh, demo duk tanya kiamat bila berlaku. Gapo dia maza a'datta? Gapo dia yang kamu sedia okay, untuk menghadapi hari kiamat? Semaya rajin, puasa rajin, ibadat rajin kau ya tanya-tanya bila kau kiamat? Eh tak sabar. Pahala banyak sangat dah kau. Setara mana kata nak tanya soal bab kiamat? Katanya Badui itu. Dia kata ya Rasulullah hamba ni semaya tak banyak sangat. Semaya hok fardu-fardulah. Puasa pun hok fardu saja. Zakat pun kalau ada piti hamba bayar. Oh benda-benda tak banyaklah amalan, amalan-amalan sunat pun kurang. Tetapi di dalam hati hamba ada cinta Allah dan cinta Nabi Muhammad. Cinta Allah dan cinta kamu wahai Muhammad. Maka Nabi Muhammad jawab mudahlah kepada orang itu. Dia jawab lagu mana? Orang itu bimbe juga dengan amalan dia yang sedikit, dia bimbe kata dia hanya ada dalam hati dia, saya kepada Allah dan saya kepada Nabi Muhammad. Boleh kau tak menyelamatkan diri hamba dengan amalan hamba yang sedikit? Rasulullah jawab selalu jawab kepada dia, Al-mar'u ma'aman ahab. Ada riwayat kata, anta ma'aman ahbabta. Wahai lelaki, kamu akan dibangkitkan dengan siapa yang kamu saya. Kalau dalam hatimu saya Allah dengan saya Nabi Muhammad, jangan bimbang. Sekalipun amal kamu sedikit, amal kamu tidak berapa ikhlas, tetapi kamu akan dibangkitkan dengan oh, siapa dia yang kamu sayang apa penting tu amalan maka perawi hadis ni hadis ni apabila sahabat meriwayatkan hadis ni maka sahabat kata saya tidak tidak ada hadis yang paling menggembirakan ke saya kecuali hadis ni katanya sahabat kerana apa kerana kalau saya rasa nak duduk Rasulullah dengan ibadat saya tentu tak sampai dengan solat saya nak banding dengan solat nabi tentu tak boleh duduk dengan Rasulullah dengan puasa saya tak boleh dengan ibadat saya dengan jihad saya dengan ini semua tak akan boleh duduk dengan Rasulullah kerana keikhlasan Rasulullah, keikhlasan kita jauh beza bumi dengan langit. Nak duduk dengan sembahya? tentu tak boleh. Nak duduk dengan ini. Maka Rasulullah beri satu pintu kita untuk duduk dengan Rasulullah. Nabi kata siapa dia saya aku, saya Allah Ta'ala. Maka dia boleh duduk dengan aku. Maka katanya sahabat, inilah hadis yang paling mengembirakan saya. Berarti Rasulullah telah membuka peluang kepada umat dia. Sekalipun kurang amalan kita berbanding dengan orang-orang dulu. Tetapi kalau nak duduk dengan Nabi Muhammad, pasuk ke perasaan saya kepada Nabi Muhammad lebih daripada segala-galanya. Maka antara bukti saya ni kita buat majlis Maulid. Bukan kata orang tidak melahirkan, orang tak buat majlis Maulid ini tidak saya kepada Nabi, dak kita tak ayat lagu tu, tetapi orang yang buat Maulid ini lebih menzahirkan rasa saya kepada Nabi. Neh, kita kalau dapat ada anak, neh, tiba-tiba hari jadi dia kita bawa dia pergi pergi McDonald ke, pergi KFC. Tanda kita saya ke dia. Tapi kalau kita dapat anak, anak kita kata, ayo abah, abah, abah kata. Hari ni hari jadi saya. Katanya abah dia ikut mu lah. Mu nak pergi mana ikut mu lah. Ayah malah bawa pergi KFC. Saya ke tak lagu tu? Ya kena so. Hey. Maka antara kita, tradisi kita dan seluruh dunia menyambut hari kelahiran Nabi pada bulan ni. Dan amalan-amalan yang kita buat di dalam majlis mauluk semua berdasarkan al-Quran dan hadis, bukan yang direka oleh ulama-ulama. Nah. Waktu berselawat kepada Nabi, maka dengan berselawat kepada Nabi kita boleh duduk dengan Nabi. Nabi kata orang yang paling dekat dengan hamba orang yang paling banyak berselawat kepada Nabi. Maka sempena boleh mauluk ni kita banyak sikit. Pergi rumah orang tu pergi selawat, Pergi rumah orang ni pergi selawat. Nah. Kau kita pergi buat apa dia rumah kawan tu? Pergi selawat ni, kau pergi buah. Kau pergi baca kitab gapo dia? Kitab Al-Quran kita, baca hadis kita baca gapo dia? Ketiganya benda yang kita buat di dalam majlis makhluk adalah kita baca sirah Nabi. Kita baca cerita perjalanan hidup Nabi, Nabi lahir macam mana ni? Gini gini gini. Adakah benda ini tidak ada zaman Nabi? Baca cerita-cerita sirah-sirah Nabi ini tidak ada zaman Nabi. Al-Quran sendiri kita tengok banyak kisah-kisah. Al-Quran sebut cerita Ashabul Kahfi. Sebut cerita Nabi Musa dalam suruh ni, dalam suruh ni dengan Fir'aun. Cerita Nabi Allah Yusuf, satu suruh. Cerita macam-macam. Bukan, bukan cerita cerita Nabi. Cerita wali Allah pun ta'ala ada juga dalam Al-Quran. Cerita Ashabul Kahfi. Cerita Siti Maria. Ibu kepada Nabi Allah Isa alaihi salam disebut di dalam Al-Quran. Maka hampir dalam Al-Quran. Kalulah ayat Al-Quran itu 1,000 hampir 1,000 lebih ayat tu berkait dengan cerita saja. Maka Al-Quran itu merupakan kitab panduan kita. Maka dalam Al-Quran pun menyebut mengenai cerita-cerita Nabi. Maka tidak salah dan menjadi ibadat kalau kita baca cerita-cerita Nabi. Ayat Al-Quran kata, Wa kullama nakusu alaika min amba'i rusul manusabitu bihi fu'adat. Allah Ta'ala kata, Ya Muhammad, semua cerita yang aku beritahu kepada kamu di dalam Al-Quran, cerita Nabi-Nabi dulu, cerita itu dapat meneguhkan hati kamu wahai Muhammad manusabbitu bihi fuadak jadi apabila Nabi Muhammad dengar cerita-cerita dulu maka apabila dia rasa penat bawa agama Allah Subhanahu wa taala orang uji orang hina orang ke, apa dia maka uh, apabila dia baca cerita-cerita nabi dulu maka dia rasa tenang dia rasa penat, maka dia baca cerita Nabi Allah Musa alaihi salam. Oh Nabi Musa lebih penat, bergocoh dengan Firaun gini gini ujian dia. Maka dia rasa baca syair eh, kisah Nabi itu dapat meneguhkan hati kita dengan agama Allah Taala. Benda yang disebut lagi di dalam dalam majlis maulud adalah memuji Nabi. Kita baca qasidah, kita baca Nasik, kita baca apa dia? Menguji Nabi adakah benda ini tidak ada zaman Nabi Kalau dalam kitab syama'i Macam-macam hadis Rasulullah Sahabat-sahabat meriwayatkan mengenai puji kepada Nabi Kamu seperti bulan, Kamu seperti matahari Kamu seperti gini Kamu ambo tak pernah tengok dirimu ya Rasulullah Kamu lahir seperti kamu ingin sendiri <coughs> Katanya Sayyidina Hasan bin Sabit Seorang lelaki yang dilahir oleh perempuan yang tidak pernah wujud seindahmu ya Muhammad yang lebih cantik daripadamu tidak pernah dilahirkan oleh manusia pun. Kamu lahir seperti yang kamu ingin. Ah kama kamu nak ni kamu nak lahir lagu mana bentuk hidung kau apa dia seperti kamu nak. Maka tu pujian daripada Sayyidina Hasan bin Sabit. Dalam Masjid Nabawi ada satu khusi khas untuk Sayyidina Hasan bin Sabit kecek memuji Rasulullah baca syair. Sahabat-sahabat Ibnu Abbas puji Rasulullah, mari baca qasidah di hadapan Rasulullah. Maka Rasulullah kata, "Wahai pak saudara hamba, mudah-mudahan Allah Taala jaga mulutmu ya Abbas." Maka sampai ketua, mulut dia gigi dia comel sampai ketua. Adakah Rasulullah kata jangan nak puji saya? Dan bukan jadi tak ada pahala, selawat sudahlah dapat pahala dak. Maka majlis-majlis memuji Rasulullah, baca-baca qasidah -baca di hadapan Rasulullah ada Maka kalau kita baca memuji Nabi pada zaman sekarang, benda-benda itu dibuat oleh sahabat di hadapan Rasulullah. Rasulullah tak pernah melarang bahkan satu riwayat Rasulullah dipuji sahabat sehingga merah muka Rasulullah. Rasulullah ambil kain dia, Rasulullah wi hadiah kepada Sayyidina Ka'ab bin Zuhair. Dia bersyair maka Rasulullah suka dia ambil kain dia wi hadiah. Rasulullah tidak pernah kata wahai Ka'ab jangan berkata macam tu benda ini bidah. Tak ada. Tetapi Rasulullah sendiri puji Rasulullah suka kepada orang yang bersya'ir muji dia maka kita dok baca qasidah ya hanana gapo dia itu adalah memuji nabi dan benda itu disukai oleh nabi bahkan nabi bahkan dengar hampir 100 bait syair Rasulullah suka bahkan ada penasihat-penasihat Rasulullah ni ada penasihat dia Abdullah ibn Rawaha Anjasha ada lebih kurang 7 orang sahabat penasihat Rasulullah dan benda yang kita buat di dalam majlis mauluk lagi kita beri jamu makan kepada orang dan ita'amu ta'am ini katanya Nabi antara sebab untuk masuk jannah salam. Masuk syurga jannah salam katanya Nabi ita'amu ta'am. Beri makan kepada orang. Jamu makan kepada orang. Maka amalai itu juga disuruh oleh Nabi. Akhir sekali amalai yang kita buat di dalam majlis ma'luk adalah kita berdoa minta dengan Allah Ta'ala kebaikan yang ada di sisi Allah. kita minta supaya kejahatan tidak turun kepada kita. Bala-bala lebih-lebih lagi kepada umat Islam ini diuji oleh Allah Ta'ala yang yang kita rasa kita hidup dalam selesa kita hidup dalam gapo dia maka kita berdoa kepada umat supaya Allah taala angkat maka berdoa ini katanya Allah taala ud'uni astajib lakum berdoalah aku akan mustajab kepada kamu maka benda-benda yang kita buat di dalam majlis maulid semua disuruh oleh Allah taala ada nas dah daripada Quran ataupun hadis manakala larangnya daripada membuat ni perkara itu tidak ada cuma nampak pelik sikit sebab kita buat dalam satu masa kerana pok kita ni malah berlaku. Nak buat sehari-hari tak ada lah. Jadi kita buat dalam satu masa. Sejak tu kita buat ni jenis ibadat. Mudah. Ni, kalau nak buat hari ni kita selawat saja esok. Mari makan pula jadi masuk-masuk lah. Jadi bagi siapa-siapa dia nak buat majlis mu'luk ko, Jangan rasa bimbang. Apa yang kita buat itu. insya Allah akan diberi ganjaran pahala di sisi Allah Ta'ala. Kerana memuja, memuji kekasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita kalau orang puji orang yang kita sayang. Bini kita, anak kita kita akan rasa bangga. Kita akan nak belanja dia. okay saya nak belanja awak. Oh, awak puji anak saya, saya nak belanja awak. Awak hidup. Ha. Maka begitu juga apabila kita memuji kekasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala, entah Habibullah, kamu kekasih Allah Ta'ala, nescaya Allah Ta'ala akan beri macam-macam kepada kita. Syurga beli di bagi orang yang memuji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Isora. Nama Isa Ha, oh, jadi kita berhenti isa dulu lah. Bila kepada azan. Jadi kita buka soal jawab. Aku ada soal soalan aku. Ada soalan aku. Ada dua soalan Eh. Pertama hukum bertabaruk dengan bagai bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedua soalannya apa hukum selawat yang direka oleh ulama-ulama eh. -ulama? Banyak selawat sirah-sirah selawat. Sekarang pun macam-macam buku ada beratus ini selawat. Apa hukum? Soalan yang pertama mengenai tabaruk dengan bagai bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah benda ini tidak pernah dibuat oleh sahabat ataupun benda ini tidak diboleh buat ataupun menyebabkan syirik ataupun menyebabkan benda-benda menyebabkan berlaku syirik ke atau ataupun benda itu tak dapat pahala makruh ke apa dia kita tengok di zaman sahabat sendiri kita tengok di zaman sahabat sendiri ada satu hadis yang petik di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah rojak sendiri hadis ini daripada Kabsyah seorang sahabiah nama Kabsyah dia kata dakhala alayya an-nabi fa min fammi kirbatin muallaqatin qa'iman fakumtu qumtu ila fiha fa qata'tuhu. Katanya Kabsyah satu hari Rasulullah masuk berjumpa dengan hamba, masuk dalam rumah hamba. Hadis ini disebut dalam kitab Syama'i. Hadis ini hadis Imam Tirmizi, Ibnu Majah, Imam Tirmizi kata hadis ini hadis hasan sahih. Hadis hasan sahih. Kalau kita mengaji dalam ilmu Sunan Tirmizi ni, Imam Tirmizi dia boleh buat mari dua status hadis. Satu hadis ni dia panggil hasan sahih. Hasan dari sudut turuk ni hadis ni hasan. Jalal Rija perawi ni hadis ni status dia hasan. Talu Kikuk tarik ni hadis ni sahih. Maka Imam Tirmizi ni dia sorang buat rekod satu istilah dipanggil hadis hasan sahih. Hasan lagi sahih pun boleh berlaku. Katanya <coughs> Imam Tirmizi kata ada seorang sahabat nama Kabsyah dia kata Rasulullah masuk berjumpa, masuk dalam rumah dia. Maka Rasulullah masuk dalam rumah dia, Rasulullah pergi satu tempat, orang Arab ni ada satu benda dipanggil gerba. Gerbah ni maknanya kulit kambing yang dia sama dan dia isi air dalam tu. Orang Arab ni pada zaman dulu tak ada peti. Maka cara nak menyejuk air, dia bubuh air dalam kulit dan dia gatung. Biar kena angin, maka air tu akan jadi sejuk. Macam kita bubuh dalam tempayar tempaya tu. Nak suruh sejuk zaman dulu. Maka katanya Kafsyah ini Rasulullah masuk gi rumah dia dia minum daripada daripada grebo ni girbah ni minum mulu. Maka lepas pada Rasulullah minum Rasulullah minum dalam keadaan berdiri. Hak ni hadis ni ada syarah dia lah. Nah, boleh minum berdiri ke minum. Dalam riwayat ni kata Rasulullah minum dalam keadaan berdiri, minum. Maka lepas pada Rasulullah minum, Kafsyah ni kata saya gi tepat grebo ni saya ambil gunting, saya gunting mucung, mucung grebo tu saya simpel buat ambil berkat dengan bekah yang diminum oleh Rasulullah. So perbuatan sahabat yang dibuat di hadapan Rasulullah, Rasulullah tidak kata benda ini mensyirikkan, eh? boleh menjatuh kufur tidak. Ada banyak sahabat. Sayyidina Anas bin Malik ada riwayat. <coughs> Dia kata anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala ummi Sulaim wa qirbatu muallaqatun fashariba min fami girbah wa huwa qaimun faqaman ummu Sulaim ila ra'si fami girbah faqata tuha faqata'at ha Hadis ini diriakut oleh Imam Tirmizi, Imam Ahmad dan Imam At-Tabarani sebut. Katanya kepada dia, ni semua sahabat buat di hadapan Rasulullah, ambil berkat dengan apa kecil-kecil yang Rasulullah buat. Gabdiah kata katanya Anas bin Malik, satu kali Rasulullah masuk ke rumah Ummu Sulaim, Ummu Sulaim seorang sahabiah. Masuk di rumah dia ada satu grebo kulit yang isi air bergantung. Maka Rasulullah gi ke grebo itu dan Rasulullah minum. Sudah Rasulullah minum apabila Rasulullah sudah Sahabiah ini Ummu Sulim pergi kerak ambil sipir buat ambil berkat Dalam syarah hadis ni kata dia simpir tu jual kepada dia dia apabila ada orang yang mahu nak buat air tawar dia celup ni untuk ambil berkat Ada seorang sahabat rambut dia sampai ketua warna hitam atas kepala Maka sahabat dia bertanya macam mana rambutmu musuhmu putih tetapi atas ni ada bentuk hitam dia kata ketika saya kecil Rasulullah pernah menyentuh kepala saya. Sampai sekarang rambut itu hitam sampai saya tua. Macam mana dia tidak pernah gunting rambut dia. Disimpel di dalam kain serba dia gulung, disimpel sampai dia ketua. Maka setiap kali orang mari nak ambil minta air tawar, maka dia akan pegang dengan berkat apa rambut yang disentuh oleh Rasulullah, mudah-mudahan sembuh penyakit ini. Itu perbuatan sahabat. Sahabat bukan kata benda tu, bukan kata benda-benda tabarruk apa dia. Katanya <coughs> dalam satu hadis yang masyhur, Seorang okay, perawi itu kata saya tidak pernah seorang okay, tengok pengikut Nabi, pengikut mana-mana raja kau ke apa dia sebagaimana pengikut Nabi Muhammad memuliakan Nabi Muhammad. Macam mana ketika Rasulullah meludah sahabat sambut dengan kepala-kepala kepala dia. Rasulullah ludah eh. Rasulullah ludah sahabat sambut dengan kepala-kepala kepala dia dan dicomo di seluruh muka dia. Tu ambil berkat dengan Rasulullah. Dan ketika Rasulullah bercukur hampir keadaan yang ketatilah. Hampir-hampir berbaloh dan berbunuh-bunuh. Eh, berabuk. Beram, berbuk, Nak ambil rambut Rasulullah. Jadi banyaklah cerita mengenai sahabat-sahabat ambil berkat mengenai Rasulullah. Macam-macam lah. Bapak Rasulullah ni ambil berkat. <tuh> Jadi perbuatan mengambil berkat ini adalah perbuatan yang dibuat oleh sahabat-sahabat di hadapan Rasulullah. Dan sudah diikrar ke Rasulullah tidak pernah melarang. Jangan buat macam ni. Jangan ambil berkat tak baik jadi syirik. Benda ni bid'ah. Apa semua? Dak Rasulullah tidak pernah berkata lagu tu. Rasulullah biasa saja. Jadi, ada sahabat-sahabat ni dia lepas anak-anak dia masuk ke rumah Rasulullah. Tujuai ya, kepada dia, kalau jumpa air-air yang masih tak habis diminum oleh Rasulullah, gi minum, ambil berkat. Kalau kita baca dari hadis, banyak perbuatan sahabat mengambil berkat dan Rasulullah tidak pernah melarang oh, perbuatan mengambil berkat ni. Bahkan sendiri Rasulullah sendiri mengambil berkat. Rasulullah sendiri mengambil berkat. Ketika Malik Israq dan Mi'raq, Rasulullah disuruh berhenti. Ketika naik naik buruk, katanya Jibril berhenti ya Muhammad, turun sini semaya sunat dua rekaat. <coughs> Lepas pada Rasulullah sembahya, Rasulullah tanya, kenapa saya perlu solat di sini? Dia kata, di sini tempat lahir Nabi Allah Isa AS, namun dia Baitul Laham. Berada di Syria lah ni sekarang. Nah, maka Rasulullah semaya situ. Tujuh eh, agak apa dia? Ambil berkat tempat Nabi-Nabi dulu lahir. Maka Rasul sendiri ambil berkat. Maka perbuatan mengambil tabaruk dengan asar-asar sama ada Nabi sendiri. Ataupun ulama-ulama kau gabar dia. Maka benda itu disuruh oleh syarak. Dan Rasulullah tak pernah melarik dia. Benda tu berlaku syirik. Syirik ni bagi orang yang tak belajar tauhid. Duduk dalam masjid tak belajar tauhid tu. dia tak kenal hak tu syirik sebenarnya. Bukan kata makan obat kau gabar dia. ambil benda tabaruk tu. Bukan kerana sahabat buat di hadapan Rasulullah Rasulullah tidak berkata lagu tu dan sahabat paling tahu ilmu tauhid kerana dia baik belajar direct dengan nabi tiba-tiba dia belajar tauhid direct dengan nabi tiba-tiba buat perbuatan macam tu Rasulullah tidak kata apa-apa tentulah tauhid dia lebih dia faham ha tu bab masalah berkat masalah selawat pula apa hukum kita ikut selawat macam-macam ni ada ratus-ratus selawat Ingat, semua selawat akan dapat pahala yang kita sebut di dalam hadis. Dapat 10 pahala darjah. Tetapi ulama, apabila dia nak baca selawat, dia hanya buka selawat saja. Dia gabung ke dengan doa. Dia gabung ke dengan doa. Dan puji kepada Nabi. Maka timbullah bermacam-macam siruh. Siruh, lafah-lafah puji dan doa. Digabung ke dengan selawat-selawat. Selawat ini, selawat ini. Macam selawat fatih, selawat syifat. Jadi tujuan gabung dia. Benda itu seluruh dapat pahala selawat. Selawat paling afdol ulama kata selawat Ibrahimiyah yang kita baca dalam semaya kerana itu warid nas daripada Al Nabi sendiri ajar baca selawat Nabi baca itu. Hatu secara mutlaknya secara itlaq secara umum itu selawat paling afdol kerana lafaz itu daripada Nabi. Mana kalau lafaz-lafaz lain selawat daripada ulama ada kelebihan dia bergantung kepada diri orang. Contohnya orang itu sakit, oh, selawat syifa. Kalau orang itu nak suruh Bijak, ha baca selawat Fatih kau ke apa dia sesuai dengan keadaan orang okay, kerana ada doa di samping itu dan pujia jadi tak ada istilah bidah afdal kau ke apa bergantung kepada diri kita kalau kita nak kelebih itu, tu baca selawat tu jadi semuanya dapat fadilat berselawat belako bukan dapat fadilat selawat dapat fadilat puji nabi dapat fadilat doa pula dia gabung saja nah bukan kata apa-apa hanya digabung oleh ulama kenapa kita perlu tiru sirah lafaz dah ya? Saya nak rekod sendiri boleh? Boleh tetapi awak ni tak puak ulama. Maka kadang-kadang kita yang buat orang awam ini meminta dengan Allah kadang-kadang tidak ada adab. Tak tahu apa yang perlu diminta, apa yang tak perlu diminta. Kadang-kadang ada orang yang minta kata nak suruh nak suruh jadi putih, nak suruh jadi gagah, sifat pun meminta dengan Tuhan. Jadi benda lagu tu benda remeh. Maka ulama pandai meminta dengan Allah. Sebab tu kita tiru doa-doa ayat-ayat yang dibuat oleh ulama. Tu sahaja. Nak selawat boleh, nak tiru dia boleh, tak si selawat boleh, ikut terpulai kepada kita benda itu kelebihan nah. Oh. Jadi tidak ada masalah belako. <coughs> ada soalan lagi ke? sah. Oh, Tawasu. <coughs> Apa hukum bertawasu? Tawasu ni <coughs> banyak bentuk dia. Tawasu ni Salah satu keedah berdoa. Salah satu keedah berdoa kita menggunakan cara bertawasul. Ada yang kata tawasul ini masuk dalam akidah. Tak, tak masuk dalam akidah. Dia masuk dalam kaifiyah berdoa. Kita nak minta doa direct boleh. Ataupun kita minta dengan perantara. Eh. Apa maksud perantara? Eh? Kedudukan. Ataupun kemuliaan eh, seseorang di sisi Allah. Kita minta mudah-mudah dengan kedudukan dia rapat di sisi Allah. Mudah-mudah mustajak doa kita. Tak apa kau lewat ni. Tak apa soalan. Oh, dia pok dia tanya lewat. Tak apa pok dia tangguh. <tuh> Masalah bertawasu dengan bertawasu berdoa menggunakan tawasu. Ikutlah kita guna baca pateho. Orang lain ni baca pateho. Kita baca-baca. Al-Fatihah. Kita baca Fatihah. Maka kita pun doa. Dengan berkat Fatihah saat ini kita tawasul dengan surah al-fatihah mudah-mudah ya doa kita diterima maka di dalam hadis bukhari ada sebut ada sebut cerita tiga orang yang lelaki yang terperangkap di dalam gua dalam bukhari seorang okay, tiga orang lelaki terperangkap dalam gua maka tertutup dengan batu tiba-tiba dia tak boleh nak buat macam mana tolak tak boleh akhir sekali dia bertawasul dengan amalan dia ikutlah tawasul ni boleh dengan apa-apa benda yang munasabah dah jangan tawasul dengan maksiat jangan tawasul dengan ahli maksiat tak boleh lah tawasul orang okay, yang sesuai lah Maka dalam Bukhari tawasu dengan amalan. Seorang lelaki pertama bangun. Dia kata kalau mu ada amalan yang ikhlas, mu tawasu dengan amalan yang ikhlas tu. Maka dia ayat cerita, dia kata saya ada seorang sepupu saya. Saya nak ke dia, akhir sekali saya ajak berzina. Apabila dia kata, eh kalau nak sarung cicing, mesti kena dengan cara hak dia. Maka saya tinggal perempuan itu kerana saya takut kepada mu, ya Allah. Kalau betul perbuatan saya ikhlas ini, maka selamatkan saya daripada pintu gua tu. Bergerak batu tu. Di dalam Bukhari sebut. Berarti lelaki itu bertawasul dengan amalan dia. Baca eh patah, tawasul dengan seorang wali, tawasul dengan kedudukan orang boleh berlaku. Tidak ada menjadi kesiri. Kita tidak minta dengan dia. Kita minta dengan Allah. Dia hanya perantara eh sahaja. Sebab tulah bagi ahli sunnah wal jamaah, benda yang kita buat perantara eh itu hidup atau mati tidak ada beza. Kerana kita minta dengan Allah. Kita tidak minta. Kalulah ada beza ketika hidup boleh tawasul, ketika mati tak boleh tawasul, berarti orang ini minta dengan orang hidup. Kita alih sunnah wajah oh, ma'ah, sama sahaja. Dalih dia, apabila Sayyidina Rasulullah meninggal, Surah Sayyidina Umar, pada zaman Sayyidina Umar berlaku kemarau, maka Rasulullah Sayyidina Umar panggil Sayyidina Abbas. Abbas ni pak sedara kepada Rasulullah. Maka katanya Sayyidina Umar kata, Ya Allah ya Tuhanku, sekarang saya bertawasul dengan pok saudara Nabi. Mudah-mudah eh, turunlah hujan, hujan. Maka ulama kata boleh bertawasul dengan selain daripada Nabi. Boleh? Kerana Sayyidina Umar bertawasul dengan pok saudara Nabi Sayyidina Abbas. Ada sahabat kata syirik. Siapa dia lebih halim ilmu tauhid berbanding daripada Sayyidina Umar? Saya lebih pahal lagi. Perbuatan Sayyidina Umar ni syirik ni minta tawasul dengan Sayyidina Abbas. Tak ada. Ni hadis ni dalam dari Bukhari tadi sebut masalah bertawasu Boh ke agama di dalam dada kita sekarang? Islam dok dalam dada kita pun dengan sebab tawasul Nabi Muhammad juga. Kalau tidak ada wasilah perantara Nabi Muhammad, kita orang Islam kada. Allah Taala direct kau mari agama kepada diri kita? Tak. Maka terutusnya Nabi Muhammad itu mensyariatkan tawasul dah. Muncunya Nabi Muhammad. Allah Taala tak mari ajar direct kita agama. Mari aja direct. Kau ada siapa dia terima direct dengan Allah Taala? dengan Jibril? Ada. Tak ada semua melalui perantara air. Maka benda di perantara tidak ada masalah kepada kita. Tidak menjadi kesyirik tidak ada masalah apa. Nah. Eh. <tuh> Okey. Ada soalan yang bertanya dia kata masalah bulan 12 Rabiul Awal ni hari kelahir hari kematian Nabi. Bapa kita gembira sangat. 12 Rabiul Awal ini hari kewafatan Nabi dan hari kelahiran Nabi juga. Hari kelahiran Nabi pendapat yang paling masyhur adalah 12 Rabiul Awal. Ada pendapat kata 2 Rabiul Awal, ada pendapat kata 9 Rabiul Awal, ada pendapat kata 9 Rabiul Awal, ada pendapat kata 12 Rabiul Awal. Maka ulama mengambil pendapat yang paling rajih dan paling ramah ulama meriwayatkan adalah 12 Rabiul Awal. Ada ulama seorang dua meriwayatkan 9, ada ada tapi tidak ramah. Dan kita buat majlis sambutan 12 Rabi Awal. Apabila kita sambut 12 Rabi Awal, kena belakang. Dua kena dah. Kalau kita sambut dua lagi, kemungkinan kalau jatuhlah hari lahir Nabi 12, tak masuk lagi. Maka ulama ambil cara ikhtiar. Pendapat yang paling itu sekali 12 Rabi Awal. Dia kata hari 12 Rabi Awal ni hari kewafatan Rasulullah. Mana boleh sambut hari Rasulullah wafat? Keedah. Dalam agama apabila bertembung di antara kesedihan dan kegembiraan. Mesti dahulu ke kegembiraan dan lupa kesedihan itu. Jangan zahir ke kesedihan sekalipun katanya sahabat, tak ada lah benda yang paling menyedih ke hamba melainkan hari meninggalnya Rasulullah. Tak ada lah balak ujian yang paling besar bagi sahabat berkawal, bersaing dengan orang yang semulia-mulia makhluk tiba-tiba Allah Taala pisah hamba pada hari itu, tak ada hamba paling sedih sekali. Tetapi ulama-ulama pun rasa lagu tu tetapi dia gembira, zahir kegembiraan eh, lagi berbanding dengan kesedihan. Kerana kita orang okay, mukmin kena redha dengan takdir Allah. Zahir ke kegembiraan. Eh. Jangan zahir ke. Sebab tu tu buat hari yang sama. Tengok hikmah. Sebab apa tu buat hari yang sama? Kerana kalau ada hari tarikh ke tarikh kematian. Eh. Tarikh lahir Nabi. Nescaya orang akan buat hari kesedihan. Pada hari kematian eh, Rasulullah. Maka nak hilai ke hari kesedihan. Dia buat pada hari yang sama. Hari kegembiraan eh juga. Nak benar ke hari kegembiraan. Eh, lupa ke kesedihan. Sebab tu tarikh yang sama. Tu hikmah dia. Bukan kata kita gembira dengan hari kelahiran hari kematian Nabi. Hari kelahiran Nabi lebih didahulukan. Neh, tu kaedah ulama jawab dah sebut dalam kita. Bukan hamba jawab, ulama saja jawab. Hamba ni mesin foto saja. Neh, foto kita tebar-tebar bukan foto tu alih. Hok menyangka kita tu, oh. tu lah alihnya. Ada salah lagi ke? Kau terkejut kena jekoh dah. Oh, ayam eh, tak baikin sangat nama. Lah, ada soal yang takut ada tak puas hati lagi ke? Ambo tak puas hati juga. Oh. Istirahat. Tawasul dengan istirahat ni, benda dekat-dekat sama, itu kaifiat cara berdoa. Dua cara. Sama ada kita berdoa, Ya Allah, Ya Tuhayku. Kita minta doa kita, dengan berkat kedudukan wali ni, di sisimu, Ya Allah, Ya Tuhayku, mudah-mudahan kabul lah doa aku. Hal tu dipanggil tawasul. Istirahat ni, kita minta dengan dia, supaya minta dengan Allah. Boleh ke kita minta dengan orang kubur, kecek dengan orang kubur? Wahai tu SKSK, minta lah dengan Allah supaya saya jadi juru. Boleh ke tidak kecek dengan orang mati? Kecek dengan mati lah. Istirahat ni maknanya minta tolong. Minta tolong. Istara, istara saya setari su ni minta tolong. Bak minta tolong dengan makhluk ni jadi syirik ke Kita minta tolong supaya dia minta dengan Allah. Jadi syirik ke Okey. Dalam hadis Bukhari ada sebut. Bukhari cek dalam dalam Bukhari ni. Takut saya menipu kau bagi dia cek sendiri dalam Bukhari. Nabi kata kalau kamu hilang satu barang, hilang benda, kamu di pada pasti hilang satu benda, hilang unta kamu kau hilang barang, maka apabila hilang barang kamu kena ayat lagu ni. Ya ibadallah, ih bisu. Ya ibadallah, ih bisu. Wahai hamba Allah, teh barang saya. Jangan buat pergi ke lain-lain. Ya wahai hamba Allah, tolong saya tehai bagai saya supaya tidak hilang. Dalam hadis tu minta tolong dengan siapa? Dalam hadis tu, dalam Bukhari tak ni, Nabi aja apabila kita hilang barang di padang pasir, tak ada orang, tiba-tiba kita sebut wahai hamba Allah, pegang bagai saya jangan hilang. Ya ibadallah, minta tolong dengan siapa? Hmm. Kalulah meminta tolong selain daripada Allah itu syirik, maka benda-benda kita. Uh, boleh tolong tutup kipas dak. Oh syirik. Jangan minta tolong dengan saya, minta dengan Allah sendiri tutup kipas. Eh to. Eh uh, uh, boleh dak saya minta tolong awak tolong hantar bagi saya. Eh, jangan minta tolong dengan makhluk, minta dengan Allah. Adakah ada orang mengajar tauhid macam tu? Ingat meminta tolong dengan makhluk tidak syirik. Siapa dia ajar minta tolong dengan Allah syirik. Kalau lah minta tolong dengan Allah, uh, minta tolong dengan makhluk itu syirik. Ah uh, sudah. Nyanya kita. Nama. Oh. Sedangkan kita minta tolong, uh, tolong boleh tak minta tolong buka kipah? Oh, jangan minta tolong dengan saya. Syirik. Minta Allah Ta'ala. Wa izah seta'anta fa billah. Apabila minta tolong, minta tolong dengan Allah. Betul kau syarah yang matuk macam tu. Ahli sunnah mensyarah kata macam tu ke tak? Sahabat-sahabat buat macam tu ke tak? Oh. Perlu syarah. Meminta tolong dengan makhluk tidak menjadi syirik. Yang menjadi syirik kita beriktikah. Ada benda selain Allah mempunyai kuasa. Kehebatan yang sama dengan Allah, dapat memberi keser, dapat menghidup, dapat membahagia, dapat mengapa, itu syirik. Kita tak pernah tawasu, tapi kita duduk dalam masjid, kita beritikok sijil yang membahagiakan saya. Duit yang menyebabkan saya hidup, sehat yang menyebabkan saya gini, Saya tak mati ni sebab saya tak sakit, itu syirik belakang. Jadi di mana syirik, di mana tidak syirik. Perlu kepada huraya. Sebab tu belajar tauhid tu penting. Orang yang tak belajar tauhid dia akan semua menakutkan dia. Pergi ni eh syirik ke kan, takut? Ha, buat ni eh syirik. Dia tak tahu syirik apa sebab dia tidak belajar. Orang yang tidak mengenal seekor ular, maka dia masuk hotel dia akan takut. Pergi eh ke ular. eh, ular ular semua ular. Mana dia kenal? Tapi apabila orang dah kenal ular, hanya ular saja dia takut orang lain dia tidak takut. Kenapa? Ha Ha, perbahasa syirik gapo dia itu perbahasa di dalam tauhid. Istirahat dan tawasul berbahasa dalam kaifiyah berdoa. Bukan dalam bab tauhid. Tetapi tercapu. Ada orang ni dia tersyarah tercapu bab. Maka jadi masalah. Ya, yeah. oh, kena faham tu. Bab istirahat dengan tawasul. Ha, Ambo ni dulu deh. Oh, pahala banyak dah kita duduk dalam masjid. Mudah-mudahan ya Allah Taala balas. kita duduk dalam masjid hari ini dengan mengajar sepatah selidah, baik-baik akidah kita, berarti kepercayaan kita nak membetulkan amalia kita mudah-mudahan Allah taala terima kita belajar dalil dan hujah di dalam beramal ni bukan nak berdebat dengan orang kerana berdebat itu sifat mazmumah mengerahkan hati tujuan kita belajar dalil supaya kita tenang di dalam beramal Ambo doa majlis Allah rasa tenangnya sekarang tahu doa hujah rupanya sahabat-sahabat buat juga apa yang saya buat dalam majlis Maulid rasa tenang dah Allah saya rasa dapat pahala kerana hamba yang sahabat buat saya buat sekarang saya bertawasuh sahabat apa buat tawasuh ya Allah ya tuhanku alhamdulillah saja bukan nak pergi jumpa kedai kopi duk berdebat gogel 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 Neh, ha, jadi tujuan kita belajar dalil adalah untuk supaya kita tenang dalam amal Neh, jadi yang mau tutup kuliah pada maghrib pada malam ni sekat tulah tu jadi sebelum tu hamba minta maaf lah. Kecek kasar sini mungkin orang Johor tak biasa dengar orang bertepik. Namo ha, tak biasa dengar orang mengajar siapa bertepik lagu ni Neh, Ha, no, sekala berat lagi kena bangun caca. Baru tak jenera. Namo ha, kalau baca slow takut jenera saja. Jadi tidak lain tidak bukan saya, saya kecek deras ni, kecek kuat ni bukan kata nak memalu orang, nak nak kata kepada seseorang ke. Tak lain tidak bukan supaya kita fikir semua yang ada dalam masjid ni tak terlepas belako biar masuk syurga belako. Sore pun biar jangan terlepas ni. Oh, sebab tu kita sungguh sangat sungguh biar duduk dalam syurga belako. Maka mudah-mudahan kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan majlis ni dengan berkat mana-mana ikhlas di dalam hok duduk dah hadir dalam majlis ini niat dia ikhlas ke apa Allah Ta'ala ampun ke dosa kita, dosa kedua ibu bapak kita, dosa tuk-tuk nenek kita, dosa anak cucu kita. Dosa orang yang kita sayang, dosa ahli keluarga kita. Allah Ta'ala wikir tenangnya kita dalam hidup. Dapat berbuat ta'at, dapat ibadat, dapat ikut Nabi Muhammad Zahir Batin. Dan sehingga kita berjumpa dengan Nabi Muhammad, dihimpunkan dengan Nabi Muhammad di dalam syurga Allah Ta'ala. Kita semua, kita minta semua benda-benda yang baik daripada Allah. Dan kita minta berlindung benda-benda yang jahat supaya Allah taala angkat daripada umat Nabi Muhammad umat Nabi Muhammad sekarang diuji Allah mudah-mudahan Allah taala beri kebahagiaan eh, kemenangan kepada kita orang Islam dan Allah taala bahagiakan kita dunia dan akhirat Allah taala berlemuh-lembut dengan kita dengan niat itulah kita baca al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi Allahumma akhdimna nabiyyuna khatimah wa la takhdim alaina ya Allah bisu'il khatimah ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه صلى الله عليه وسلم محمد والحمد لله رب